Rakam nyampai di yang ke-10. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Cerita pagi langsung dari Terengganu. Hari ini saya bawakan khas dari Ibu Pejabat JBPM Negeri Terengganu di Kuala Terengganu ini. Dan untuk makluman semua, seperti yang nyatakan rakam penyampai sebentar tadi, terdapat sedikit peningkatan sebenarnya jas banjir di negeri ini. Namun keadaan masih lagi terkawal. Dan bersama saya ketika ini, saya bawakan khas pengarah JBPM Negeri Terengganu, Tuan Hasan Asyari Omar. Jadi Tuan boleh kongsikan kepada kami, orang kata macam fasa pertama telah pun berlalu. Mungkin apa lagi kesiapsiagaan di pihak Tuan untuk seterusnya? Baik, terima kasih. Alhamdulillah, Bomba Negeri Terengganu sentiasa bersiap siaga bagi menghadapi segala kemungkinan apabila MTL melanda. Baik, bermula 19 hari bulan sehingga ke hari ini, mengikut ramalan Met Malaysia, Terengganu ataupun Pantai Timur lah, beberapa negeri Pantai Timur akan dilanda MTL fasa pertama. Dan daripada start bermula 18 hingga hari ini, memang jumlah hujan yang turun agak banyak daripada hari biasa. Dan ada beberapa lokaliti di daerah Kemaman telah dinaiki air. Walau bagaimanapun, sehingga ke hari ini, jumlah yang berpindah dan air telah mula surut dan menurunlah. Namun demikian, luruan monsun yang kedua, iaitu fasa yang kedua, akan bermula, yang dijangkakan, yang diramalkan oleh Met Malaysia, bermula pada 27 hari bulan 11 ini sehingga 1 Disember. Yeah. Dan kalau kita melihat dari segi hotspot yang ada di negeri Terengganu, pada tahun ini berlaku peningkatan yang agak besar, iaitu sejumlah 464 hotspot, lokaliti yang mungkin akan terjejas apabila MTL ini melanda negeri Terengganu. Apa yang penting adalah Bomba Terengganu sentiasa berwaspada, sentiasa membuat persiapan yang rapi. Yang pertama, dari segi mental dan fizikal anggota bomba yang ada di negeri Terengganu bersama dengan bomba sukarela. Baik. Dalam masa yang sama, saya ingin menasihatkan kepada seluruh warga negeri Terengganu. Yang pertama, dengarlah nasihat daripada pihak berkuasa. Seandainya menerima arahan untuk berpindah, maka berpindahlah ke tempat yang lebih selamat ataupun ke mana-mana pusat perpindahan sementara. Yang kedua, saya ingatkan kepada semua orang-orang tua, pemimpin keluarga, agar mengawal pergerakan anak-anak mereka ataupun kanak-kanak kecil daripada mandi ataupun bermain air banjir. Dan yang terakhir, saya seru kepada semua rakyat Terengganu, lebih-lebih lagi yang tidak terlibat dengan MTL, dengan banjir ini, yang tidak menghadapi musibah, bantulah mereka yang berada dalam kesusahan. Okay, Tuan, baik, Tuan. Sama-sama. Itu tadi nasihat dan penerangan terpinci daripada pengarah Bomba Negeri Terengganu berkaitan dengan situasi banjir, dan diharapkan masyarakat ambil cakna dan peka terhadap segala yang beliau nasihatkan sebentar tadi. Rakan Sugas, kembali pada anda, silakan.